Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, Cikgu Saibatu Islamiah binti Rosli dan Cikgu Raja binti Hasan akan membentangkan kajian tindakan kami iaitu meningkatkan kemahiran menghuraikan sifat kimia setiap seri homolog menggunakan kaedah tiga orang lidi sebatian karbon dalam kalangan murid 5 Ibnu Sina SMK Sungai Pusu. Okay, latar belakang kajian. Okey, kaedah ini adalah satu kaedah visual yang membantu murid bagi menukarkan bagi menghuraikan penukaran setiap seri homolog. Okey, refleksi PDP lalu. Okey, semasa saya memeriksa latihan sifat kimia siri homolog, murid tidak dapat menghuraikan dengan tepat ataupun murid tidak dapat menjawab. Okey, kerana subtopik ini terlalu panjang dan ia amat menyukarkan murid untuk mengingat setiap penukaran siri homolog. Okey, contohnya ini adalah kandungan buku teks. Okey, jadi guru mengambil inisiatif mengubah suai kandungan pembelajaran kepada kaedah visual untuk membantu murid menerangkan penukaran siri homolog. Okey. Kajian ini adalah merujuk kepada DSKP Kimia iaitu standard pembelajaran 10.3 sifat kimia dan saling pertukaran antara siri homolog dan standard kandungan menghuraikan sifat kimia setiap siri homolog melalui aktiviti. Okey, fokus kajian. Untuk membantu 10 orang murid 5 Ibnu Sina menguasai kemahiran menghuraikan setiap siri homolog sebatian karbon dan juga ia merupakan kaedah pembelajaran mengubah buku teks panjang kepada bentuk visual. Okey, objektif am. Okay, fokus ini untuk menambah baik pengajaran dan pembelajaran dalam kelas dan meningkatkan nilai grade purata mata pelajaran kimia dan peratus lulus. Okay, objektif khas, meningkatkan kemahiran murid dalam menghuraikan dengan betul sifat kimia setiap siri homolog melalui kaedah tiga orang lidi. Okay, sasaran, murid 5 Ibnu Sina seramai 10 orang. Pelaksanaan kajian. Okey, kaedah ini menggunakan model kajian tindakan Kemis-McTaggart di mana mula-mula melakukan tinjauan awal. Okey, iaitu guru mendapati subtopik 10.3 terlalu panjang dan banyak pertukaran siri homolog, murid perlu hafal dan guru telah merancang satu tindakan iaitu memperkenalkan kaedah ini. Okey, so tinjauan awal tadi juga mendapati murid sukar untuk menghuraikan setiap pertukaran siri homolog. Okey, murid telah diberi ujian peras iaitu sebanyak 7 soalan dan meliputi 10 markah. Okey, ujian peras diberi untuk mengesan tahap penguasaan murid sebelum diperkenalkan kaedah tiga orang lidi. Okey, pelaksanaan, okay, murid juga diberi soal selidik untuk meninjau sejauh mana keberkesanan kaedah tiga orang lidi. Okey, langkah untuk menggunakan kaedah ini, okay, mula-mula murid akan lukis tiga orang lidi. Okay, lepas tu murid akan meletakkan siri homolog paling sedikit penukaran di bahagian tepi iaitu alkana dan asid karboksilik. Okay, seterusnya murid akan menulis persamaan am. Okay, persamaan am untuk setiap siri homolog dan daripada persamaan am murid mula meneka apa tindak balas yang berlaku. Okay, dan daripada itu murid dapat cover tiga benda dalam kaedah ini iaitu formula am, siri homolog dan tindak balas. Okey, perbandingan ujian pra ujian post. Okey, didapati 54% meningkat daripada 43% ujian pra kepada 97% ujian post. Okey, dapatan soal selidik. Okey, murid menghadapi kesukaran menghuraikan setiap siri homolog. Okey, jadi 69.2% murid bersetuju. Manakala 100% murid setuju kaedah orang LGD ini membantu mereka menghuraikan setiap siri homolog dan juga menyumbang kepada pembelajaran mereka dalam mata pelajaran kimia. Okey, seterusnya ini adalah contoh hasil kerja murid. Okey, di mana murid tidak dapat menjawab dengan baik. Murid tidak dapat menjawab dengan baik. So, selepas diperkenalkan kaedah ini, okay, murid mula dapat menjawab dengan baik. Okey, rumusan kaedah ini sangat membantu murid menghuraikan penukaran siri homolog dengan lebih mudah dan berkesan dan juga murid menjadi lebih seronok kerana dia dapat mengingat banyak fakta dalam satu kaedah. Okey, cadangan seterusnya menggunakan kaedah pembelajaran berasaskan permainan untuk kaedah tiga orang lidi ini dan juga mendigitalkan kaedah tiga orang lidi untuk memudahkan akses pada bila-bila masa dan di mana sahaja. Okey, penyebaran. Okey, telah disebarkan melalui teknik menjawab kimia SPM bersama guru dan dan murid sekolah sekitar. Okey, juga disebarkan pada guru-guru kimia dalam bengkel perkongsian amalan terbaik kimia bersama PPD Rau, Kamera Highland dan Kuala Lipis. Okay, juga disebarkan di TikTok guru sendiri. Okay, di mana mendapat view 12.2K view. Okay, ini adalah maklum balas murid dan guru yang menggunakan kaedah ini. Okay, dan kaedah ini juga telah digunakan oleh seorang profesor dari Brazil sebagai kaedah pengajaran beliau. Sekian, terima kasih.